Oh, sorry. Bismillahirrahmanirrahim. Hello, Assalamualaikum. Hai. So hari ni nak share dengan awak macam mana nak tukar template text. Contohnya awak ada buat text macam ni ada buat text hot 3 layer. Dia ada warna kuning, warna hitam dengan warna merah tu. So nak tukar template text ni kepada ayat hot lain. Okay. Awak tak perlu tekan setiap satu awak nak type satu-satu tu semula. Awak just jangan klik mana-mana dekat layer ni. Awak pergi kepada find and replace. So dia akan keluar kosong macam ni. So dekat atas ni awak kena type carta aliran pengeluaran. Okay, kiranya ayat awak nak find. Untuk replace ni awak kena tulis ayat awak nak tukar tu. Macam ni nak tukar ayat kepada mana ni? Nak tukar ayat kepada dilarang masuk tanpa tugas. Okey. Nah, sini awak kena tanda right belakang, find case, find forwards, search backwards. Hak ni awak tak right tak apa. Cuma awak tak boleh kalau teks awak ni ada dua baris. Okey, lepas ni main explain pula hantar dah. Next awak kena tekan find dulu. So dia akan find layer pertama, carta aliran pengeluaran senjata ni. Lepas awak tekan replace. Dia akan replace dengan dilarang masuk tanpa tugas ni. Okey, next awak tekan find sekali lagi. Baru replace pula. Dan layer kedua. Next awak tekan find and replace sekali lagi layer ketiga. So done. Itu sahaja. Cuma kalau teks awak ni dia ada enter dekat tengah dia ni, awak tak boleh nak copy direct. Ni dia ada enter ke, dilarang masuk ni. Lepas tu dia ada enter satu, baru baris kedua je tanpa tugas. Kalau ada dua baris gini, dia tak akan detect dekat find and replace. Dia akan hilang. Dia akan dilarang masuk sahaja. Contoh mi copy hak ni. Ada all copy. Okay, dilarang masuk tanpa tugas dah. Minta ke edit, find and replace pula. Hak ni minta ke paste, control V. Dia akan ada dilarang masuk sahaja. Hak enter untuk baris kedua tanpa tugas tu dia tak ada. Okay, so awak kena pastikan teks yang awak nak tukar tu biar satu baris sahaja. Okay, thank you for watching. Bye bye.